Mana Pak Isi, Mang? Ya, selamat pagi. Ini ayam. Seekor ayam. Ayam jawara. Calon jawara. Iya. Ini namanya hewan. Hewan alias ayam. Oke. Okay. Ayam maskeran. Iya. Oh. Paras. Oh, selamat siang, kok. Selamat siang. Bilang. Selamat siang. Malam. Ya, capek. Udah kebur di ke laut, ini capek. Capek sekali. Ya.